Untuk menambahkan projek, tekan butang Add. Di sini anda boleh masukkan maklumat projek seperti nombor projek, nama dan sebagainya. Ini adalah untuk rujukan anda pada masa hadapan. Sekiranya projek tersebut merupakan sub-projek, anda boleh pilih parent project di sini. Seterusnya, tekan butang save. Tekan butang back to list untuk kembali ke paparan asal. Di sini anda boleh lihat projek yang telah dimasukkan tersebut. Tekan butang edit untuk mengubah sebarang data ataupun maklumat berkenaan projek tersebut. Setelah selesai, tekan butang save. Tekan butang back to list untuk kembali ke paparan asal. Di sini anda boleh melihat senarai projek yang ada dalam syarikat anda. Tekan butang delete untuk membuang maklumat projek tersebut. Tekan OK untuk teruskan ataupun cancel untuk batalkan. Sekian, terima kasih.